informatorul magistral. Jak u nás byl dan magistral, jak u nás se zvláčá magistral, se to jistý masy. Dan dělám hromadý. Saya berpuas hati dengan perkembangan ekonomi Sarawak. Dalam persekitaran ekonomi dunia yang tidak menentu, Sarawak masih mencatat pertumbuhan ekonomi yang positif. Kadar pertumbuhan ekonomi Sarawak meningkat dari 2.3% pada tahun 2016 kepada 4.7% pada tahun 2017. Keluaran dalam negeri kasar ataupun KDNK per kapita meningkat daripada RM44,000 pada tahun 2016 kepada RM46,000 pada tahun 2017. Nilai ekspor juga meningkat dan RM77 bilion pada tahun 2016 kepada RM96 bilion pada tahun 2017. Kadar kemiskinan berjaya diturunkan dari 0.9% pada tahun 2014 kepada 0.6% pada tahun 2016. Kadar pengangguran telah dapat dikekalkan pada tahap yang rendah, kurang daripada 4%. Perkembangan ekonomi Sarawak disokong oleh asas ekonomi yang kukuh, tadbir urus yang baik dan pengurusan kewangan yang mantap oleh kerajaan negeri. Ini terbukti dengan penerapan kredit Sarawak yang baik oleh agensi-agensi penerapan kredit antarabangsa. Standard & Poor's memberi penerapan A- dengan prospek stabil kepada negeri Sarawak, manakala Moody's Investors Service juga memberi penerapan A3 prospek stabil kepada negeri Sarawak. Saya gembira kerana keyakinan para pelabur kepada negeri Sarawak terus meningkat dengan pencapaian ini.